Sam sekarang baru lepas habis shoot dekat Korea, dekat film yang bertajuk Aku Ada Kau Ada. Ada lebih kurang macam tu. Dia kena dengan tonation dia tu sekali. Film tu romantic comedy musical. Alhamdulillah semuanya dah selamat, dah balik ke Kuala Lumpur selamat. Mungkin ada timbul persepsi kata bila dah menang ABP ni, Sam akan menjadi sedikit sombong ke, mungkin demand ke, apa pendapat Sam? Okay, macam benda-benda macam itu tak mustahil jadi. Pasal apa, kita manusia kan, kita tak boleh nampak kesilapan kita. But insyaAllah Sam akan cuba sebaik sedaya upaya akan menjadi Sam seperti dulu. Start daripada hari ini pun Sam akan cuba berlakon seperti biasa, buat yang terbaik. Dan muka Sam, air muka ni memang ada muka sombong tau. Tapi cuba tegur dulu. Pasal Sam kadang-kadang bila time dia malu kan, dia jadi macam alamak kan, nak segan. Bila segan tu kan muka sombong dia keluar kan. Tapi bila dah selesa dengan orang, okey, Sam point. Hai, saya Shaheizy Sam. Ini nama dia iPad. Anda ada iPad kat rumah? Tak ada, beli cepat-cepat. Pasal apa, nak tahu berita hari ni? Senang je, kita ada Metro for iPad.